dia telah mematikan niat asal orang yang bagi duit telah melukutkan apa mengecewakan hasrat orang yang bagi duit elok pula kan tu ya Allah malam, lah. ya cari duit lain pula tapi saya rasa rata-rata orang punya duit 30% dari duit lah yang orang bayar kan adalah ada lah dia cari duit lain kan Itulah kita akan bincang Masyarakat Masyarakat Agong nanti macam mana caranya Kalau Hukum itu valid betul Jadi kita kena cari duit lah Dua dalam satu lah Duit untuk wakaf satu, duit untuk Perurusan Satu, untuk bayar FBX RM500 sebulan FBX maknanya Facebook punya promosi Kalau tak ada tu, tak ada duit langsung je kita punya ni tak bau kan saya ya perkara panjang pula itu qalan muallif rahimahullah 175 munafa'na bihi bi ulumihi fid darain amin ya rabbal alamin kata sayyidina ali ibnu abi talib siapa ni sepupu nabi abu talib hmm. tu beriman ya eh? pada Allah taala yang kata dikubur ya eh? beriman abu talib tu Okay. Sayang Ali adalah sepupu merangkak menantu. Contoh kita ada sepupu, sepupu kita tu kahwin dengan anak kita. Ha, itulah Sayyidina Ali dengan Rasulullah SAW. Betul. Ya, Abu Talib tu pak saudara Nabi. Barang siapa masuk Islam dengan mengikut yakni dengan suka hatinya ikhtiari pilihan sendiri bukan secara karahah ya bukan saya terpaksa dan dinilaikan Islam dengan cara tengok dia membaca Quran pada zahirnya mana serba-serbi kita tahu dah dia ni memang top top Islam untuk to Islam Maka baginya di dalam harta Baitul Mal Al-Muslimin pada tiap-tiap tahun 200 dirham. Satu riwayat 200 dinar. Orang yang masuk Islam dan hukumkan Islam kerana zahirnya Islam sebab dia baca Quran di masjid Jadi 2,800 sekarang ni ya, satu dinar adalah 2,800 ringgit PG, public gold 200. Bapak lah mahir. Ni Enam puluh. Satu tahun ni dia kata? Satu dirham berapa harga tadi? Satu dirham. Satu dirham berapa yang harganya? Perak berapa ringgit? RM50 RM99 Perak rm gram Perak 30 hingga 50 ringgit Kata lamin 50 ringgit dengan rata apa bukan? RM50 Darak kan? RM200 10000 RM10,000 yeah. ni rasa saya uh, Logik lah puluh ribu tapi mana tahu lah ya, kalau betul boleh ambil jikalau tiada dia ambil akan dia di dunia di dalam dunia kalau orang tu kata saya tak nak ambil lah bantuan ni saya pun ada duit pasti dia akan ambil di akhir akhirat nanti Tuhan akan balas di akhirat nanti dia ambil juga orang mualaf ya boleh ambil harta baik tuan Cerita dia adalah boleh ambil, harta kerajaan. Ha. Nah. Ya. batu Baitul Mal dia boleh ambil 200 dirham atau 200 dinar ikut satu riwayat. Okey. Maka kalau dia tidak enggan ambil di dunia, dia akhirnya akan ambil di akhirat nanti. Dan apabila adalah demikian itu, maka orang fakir dan alim mengambil daripada haknya. Petah lagi orang fakir dan orang alim. Betul okay, ya? ha, Kalau lah orang mu'allaf boleh ambil Kenapa tidak? Contohnya, kenapa tidak fakir dan orang alim Walaupun orang alim itu Kaya ha, Tidak semestinya Orang yang menerima misalnya zakat Zakat mesti susah ya, Saya baca kitab di sebahagian Kalau untuk guru itu dan asnafi sabi ni kaya sekalipun ada bahagian zakat untuk pihak kan? Ya, kaya tak kaya tu guru ni ada, ada, kaya satu had Ya, gugur lah Dia fakir dan miskin Tapi dia masuk satu asnaf lagi Nama Ti Maka bolehlah dibayar zakat kepada guru Walaupun guru itu Berduit Ya, atas peruntukan Ti cerita ni dalam bab Baitul Muslimin pula Ha, nah, kalau lah menurut satu riwayat kata Tuna Ali boleh ambil duit 200 dirham Lepas 30 hingga 50 ringgit uh, Satu dirham Ikut kiraan ringgit Darab dengan 210 ringgit Dan penumpul ringgit Apatah lagi orang fakir Orang alim bolehlah ada hak dia Dan berkata mereka itu ulama Dan jika ada Hartanya bercampur Dengan harta rampasan dan tidak dapat membayar akan dia atau rampasan yang tiada dapat mengembalikan atas empunyanya pada zuriatnya. Okay. Harta dia ni campur dengan harta yang maksud mana dapat secara haram. Dia rampas harta orang. Rampas rumah orang, orang. Dia rampas kenderaan orang. Dia rampas uh, tenaga orang. Yeah. Dia bercampur-campur. Okay. Fulan dia tak dapat nak bayar balik rampasan tersebut, harta yang haram tersebut atau tak dapat mengembalikan bentuan punyanya. Sama ada tuan punya itu mati atau zuriatnya tidak ada atau keluarganya telah berpindah. Dia tak dapat nak kembalikan duit yang dia dia rampas. Dipanggil harta maghsub, maghsub. Nak cerita ni orang yang jahatlah. Ambil atau orang serpaksa. Dan harta dia nak campur-campur <coughs> dia nak bagi kepada keluarga Dah tak jumpa dah Macam mana <coughs> dia nak buat harta tu Maka tiada melepaskan bagi sultan daripadanya Melainkan bahawa ia bersedekah dengan dia Jadi pemerintah pada waktu itu kata Tak dapat tidak awak kena sedekah ke harta awak Demi untuk menghalalkan balik harta awak Yang telah bercampur bau Bercampur bau bercampur Dan tidak dijumpai akan zuriatnya Awak kena sedekah Contoh kita ada harta haram, kita pernah ambil harta orang, nak pulang kepada tuan dia dah tak ada. Zuriat dia atau keturunan dia, waris dia pun tak ada. Kita pernah ambil harta ayah dia dulu, RM10,000. Tak. Nah, nak pulang kepada dia dah mati. Zuriat dia tak tahu kat mana. Keluarga tak tahu kat mana, ini sedekah. Jadi pemerintah akan memerintahkan supaya bisa dekat. Dan tiada Allah Ta'ala menyuruh dengan sedekah atas fakir dan tiada menegahkan fakir daripada mengambil dan daripada makbul akan ya atau diizin bagi fakir pada kabul dan iaitu haram atasnya ya. dan tiada Allah Ta'ala menyuruh dengan sedekah atau fakir yang tiada menegahkan lagi daripada ya. mengambil dan daripada makbul akan ya atau diizin bagi fakir kabul mana terima dan iaitu haram atasnya ya. dan isu ni adalah tidak ada dalil kata Allah Taala suruh sedekah dalam hati begini dan tak ada firman Allah Taala kata uh, orang uh, apa uh, orang yang uh, fakir orang yang fakir uh, haram menerimanya mana bila tak ada dalil bo, boleh ya Allah Taala suruh pun tidak dan tegak pun tidak untuk harta yang begitu diberi kepada fakir. Dan orang yang fakir tersebut suruh pun tidak, kabul pun suruh ambil pun tidak. Suruh tak ambil pun, melarang pun tidak untuk ambil. Ya. Maka tiba-tiba harus bagi fakir mengambil daripadanya melainkan daripada tentu harta rempasan dan haram maka tiada haram bagi dia mengambil baginya. Ya. Hmm. Bolehlah dia ambil akan harta rampasan atau harta haram. Oh, boleh ya Maka tiada harus bagi itu haram ni ya? ah, Baca semula lah perenggan ni Baca semula ni ya Start daripada dan tiada Allah Ta'ala menyuruh dengan sedekah atas fakir Isu dia adalah tak ada dalil Allah Ta'ala suruh sedekah pada fakir Nah, Harta-harta yang haram tersebut Dan dalam masa yang sama Allah Ta'ala tidak menegah fakir daripada mengambilnya Bila tak ada dalil maka boleh ambil. Ha, macam tu pada pendapat saya. Cuma hujung tu ya. naik lain pula. Ya, dia harus. Dia harus bagi dia mengambil baginya. Bila ter tentu. Okey, terima kasih ni. Ya. Saya faham. Okey. Bila satu orang dia ambil harta secara haram, contoh seorang pak cik dia rampas satu harta orang Dia nak pulang kembali kepada orang tersebut Dah tak jumpa Jadi sebabkan Allah Ta'ala Suruh pun tidak Larang pun tidak Orang yang ambil itu Suruh pun tidak Larang pun tidak Mana? Bolehlah dia Sedekah kepada Fakir miskin Dah nah, Duit haram yang ada pada tangan dia Dia boleh bagi kepada fakir Ya Contoh satu uh, Polis Dia kata Dia ambil duit nah, pasal daripada kelab mana-mana Ada dalam simpanan dia masih di pekerja dulu dia, dia kata boleh tak saya bagi ke Ustaz Dia kata saya nak pulang balik macam mana dia kata Masih dia berkhidmat dulu Dia ambil sikit duit Daripada kelab-kelab malam tu Buat simpanan dia uh, ya, Mana ni lemah ni jugalah Boleh tak saya bagi Ustaz? Boleh, boleh. Tapi sekarang saya tunggu Tak boleh Dia tak bagi-bagi Sebab Tuhan suruh pun tidak Larang pun tidak Orang yang ambil suruh pun tidak Larang pun tidak Mana boleh ambil Kecuali ya Kalau tertentu Dah. Jadi saya ni macam tertentu juga tak boleh lah lah. Dan sebab dia kata itu kalau duit tersebut dah campur. Yang ni jelas campurnya. Mujur lah tak jadi bagi ke saya kan. Ha, jelas. Tertentu. Haramnya. Maka tidak harus baginya mengambilnya. Boleh tuan-tuan Boleh je? Boleh. Ha, kalau duit tu campur-campur dah dengan duit kita and then kita nak cari kepada orang yang apa namanya uh, kita ambil duit tu so, Tuhan kata semua uh, suruh berdilak, larang tidak bagi pada fakir miskin mana boleh lah bagi ya kecuali kalau memang tertentu jelas Bukan ha, dia lah. tahu macam politur tu dia kata ni Di duit ni 10000 ada lagi ni ha pula ustaz dia kata kalau tertentu tiada harus yeah. tak boleh oh, yeah. tak boleh nah, yang tak campur lah yang tak campur tak nah, boleh bagi boleh. Dah bercampur-campur boleh bagi. Tu cerita dia, ya. Susah nak lah, dengar. Kemana tak minna wa fa'anna kula na rahmatna tu bi hurmati man anzaqa alayhi surah al-fatihah. Ha? Ha? Hmm, kata dia pun amaliklah dah takut kena tindakan lah awak tu ambil buat benda tak lah. jadi semua salah lah dia kalau kita campur pembeli kita guna duit tu tak masalahnya dia tahu bilangan berapa